Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syaf Zanjari. Ini Malaysia Memilih 2018 Sinar Awani. Pada jam ini, dari jam 5 hingga 6 petang, kita akan memberi fokus kepada tiga perkara melibatkan PBT atau pihak berkuasa tempatan. Pertama, kita nak melihat hubungkait antara prestasi PBT dan juga impaknya kepada politik. Kedua, bagaimana kita nak merakyatkan PBT dan menjadikan PBT milik semua. Dan ketiga, bagaimana kita nak memastikan PBT ini dapat menawan pemikiran keseluruhan rakyat Malaysia. Baik, sebelum kita toss dan juga orang kata berlintas langsung bersama rakan-rakan semua di seluruh Malaysia, saya perkenalkan dulu guest saya pada petang ini. Untuk jam ini, kita ada Profesor Madya Dr. Azizuddin Sani. Beliau merupakan pensyarah Pusat Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia. Terima kasih kerana bersama kita. Dan masih lagi bersama kita sejak pada tengah hari tadi. Okey, okey. Kita mulakan kita punya platform dan juga perbincangan pada petang ini. Bagaimana kita nak memahami hubungkait antara PBT dan juga kesan politik. Kalau kita lihat ya kajian daripada panel pendidik Universiti Melaya di 12 kawasan yang dikaji selidik, beberapa kawasan seperti Petrojaya, Pasir Gudang dan juga Gelang Patah yang kini digelar sebagai yang dinamakan semula sebagai Iskandar Puteri mencatatkan jumlah orang kata relatif antara prestasi PBT dan juga kesan politik yang agak tinggi. Dalam kajian soalan yang berbunyi, perkhidmatan PBT mempengaruhi keputusan mengundi di Petrojaya, 77% orang-orang di sana berkata ya. Di Pasir Gudang 69%, sementara di Iskandar Puteri 62%. Tetapi kalau kita bandingkan pula dengan kawasan seperti Permatang Pauh, 33%. Okey, data ini membuktikan bahawa memang ada kesan sama ada besar atau kecil. Okey. Cuma kita faham kenapa. Dengan memahami bahawa sistemnya ialah PBT itu adalah atas lantikan kerajaan negeri, sementara politik itu atas lantikan rakyat. Kenapa ahli politik harus menerima natijah hasil daripada ketidakcekapan PBT? Ya, saya rasa kita kena pertama faham sistem demokrasi kita, politik kita macam mana. Sebab ramai yang ada tuduhan sebelum ini mengatakan bahawa pihak berusaha tempatan sepatut dipilih secara demokrasi, kan? Tapi kita ambil keputusan untuk tidak diadakan pemilihan untuk pihak berusaha tempatan, kan? Tapi sebenarnya ada pilihan. Maksudnya siapa yang memenangi satu negeri itu, maksudnya ada lantikan di pihak negeri, di pihak berusaha tempatan, kan? Jadi dari konteks itu yang menyebabkan pada pihak yang memahami konteks politik yang berlaku dalam peringkat negeri dan pihak berusaha tempatan menyedari bahawa apa yang berlaku di peringkat majlis daerah contohnya ataupun pihak berusaha tempatan misalnya ada reflect kepada politik tu sendiri, kan? Jadi maksudnya kiranya PBT itu tidak perform, maksudnya politik dalam peringkat negeri itu juga tidak perform, kan? Jadi oleh kerana itu maksudnya kalau mereka menolak maksudnya ada delivery service yang dilakukan tidak mencapai kehendak rakyat akan mungkin kritik ataupun protes. Jadi sampai itu pada kerajaan negeri. Jadi itu sebab saya rasa dalam konteks ini ada dinamik itu di situ, kan? Maksudnya hubungan antara demokrasi dan juga organisasi ini. Penerimaan konsep seperti ini berbeza antara lokaliti. Kenapa ada perbezaan itu? Perbezaan itu mungkin perception di lokaliti melihat isu lain yang lebih dominan berbanding isu di tempatan itu. Okey, kita bersama dengan rakan setugas saya, Cynthia Ng. Cynthia Ng di set AR kita. Ada data ya mengenai hubungkait antara perkhidmatan PBT dan juga apa yang dimahukan ataupun refleksi rakyat, suara rakyat di Kelantan. Kita bersama Cynthia. Ya, terima kasih AK apabila bercakap mengenai PBT ya, yang amat penting kerana ia adalah agensi kerajaan yang paling dekat dengan masyarakat ya. Contohnya hampir keseluruhan perkhidmatan seharian contohnya seperti lampu jalan, longkang perparitan semuanya adalah di bawah kuasa PBT di kawasan tersebut. Dan saya ingin ke Kelantan specifically Kuala Krai, kita lihat sentimen mereka terhadap tahap kepuasan mereka terhadap PBT di sana. Dan kalau kita lihat kajian penyelidik dari UM yang membuat kajian lapangan di sana,
agak ramai majoriti yang menyatakan mereka tidaklah berpuas hati sangat dengan perkhidmatan PBT di sana. Dan kalau kita juga lihat dengan lebih terperinci apakah sebenarnya kekurangannya yang menyebabkan mereka berkata tidak begitu puas hati, kita lihat grafik seterusnya. Kata mereka, penyelenggaraan persekitaran apabila ditanya diurus baik ke tak, hanya 40% berkata ya. Dan apabila ditanya jalan raya pula macam mana, mereka hanya 28% berkata ia diselenggara dengan baik. Dan secara kesimpulannya, kita juga bertanyakan kepada penduduk di Kuala Krai sama ada perkhidmatan PBT, penyaluran perkhidmatan PBT akan mempengaruhi keputusan mereka mengundi nanti. 41% berkata ya, ia akan mempengaruhi. Dan itulah sentimen penduduk di Kuala Krai. Tapi kita juga nak fahami secara konteks yang lebih besar fungsi dan kapasiti PBT. Kerana kita lihat kawasan Kuala Krai ialah kawasan yang pedalaman. Populasinya lebih rendah berbanding bandar dan juga ekonominya juga mungkin terhad. Jadi dari sumber kewangan, kapasiti yang ada pada PBT juga kurang kerana kebanyakan ekonomi di Kuala Krai adalah petani, terdiri daripada petani, penoreh getah. Jadi sumber ekonomi itu kurang. Jadi penyumbang cukai yang tegar di Kuala Krai juga kurang dan ia menyebabkan mungkin fungsi penyaluran perkhidmatan PBT juga ada terhadnya. Dan ia mungkin menyebabkan timbulnya isu yang sering diperkatakan rakyat seperti infrastruktur tak cukup, kemudahan awam yang rosak tidak dibaiki. Jadi melihat kepada data ini, kita wajar saya rasa beri lebih perhatian kepada cara-cara ataupun bagaimana nak menambah baik prestasi PBT di kawasan, contohnya di pedalaman. Mungkin juga kita boleh diskusi mengenai memperluaskan lagi sumber dan kapasiti, sumber kewangan PBT. Okay. Okey, terima kasih Cynthia. Seperti yang data yang Cynthia kongsikan tadi, 54% orang-orang di Kuala Krai, responden-responden di Kuala Krai tidak puas hati dengan khidmat PBT. Bagaimanapun, 41% sahaja yang akan consider prestasi 50% berkenaan. Kiranya kalau kita tengok SPM kan, kalau dapat markah 54% tu dapat apa? B tolak? C? Okey, dengan yang macam gitu pun, orang-orang di Kuala Krai macam, okey, 41% sahaja yang akan consider prestasi berkenaan dalam membuat keputusan undi. Bagaimana kita membaca ini? Adakah ini bermakna orang-orang di Kuala Krai ini pertama sama ada lebih banyak isu-isu yang lebih dominan dalam mempengaruhi undi, ataupun kedua mereka memahami bahawa majlis daerah Kuala Krai umpamanya kekurangan dana ataupun masih lagi ada banyak isu-isu yang menyebabkan majlis daerah Kuala Krai ini tidak dapat untuk memenuhi kehendak dan juga aspirasi orang-orang di Kuala Krai? Saya rasa mungkin 41% tu agak tinggi sebenarnya. Kalau dah sampai separuh kan, yang kiranya penduduk di situ merasakan mereka akan mengundi parti mana yang mereka nak pilih berdasarkan faktor keadaan yang berlaku, prestasi di kawasan tersebut kan. Saya rasa kalau tengok dari segi kedudukan Kuala Krai tu sendiri, memang kita tahu dia luar bandar sebagainya, dan dari segi kewangan pun dia ada masalah. Dan saya rasa banyak yang melakukan survei itu merujuk pada prestasi semasa ahli parlimen di situ sekalipun kan. Sebab kita tahu bahawa ada hubungan yang tidak baiklah antara ahli parlimen di Kuala Krai dengan pihak kerajaan negeri kan. Yang mana hubungan ini menyebabkan dilihat sebagai tidak menyebabkan keadaan Kuala Krai itu tidak proper atau tidak stabil dalam konteks ketidakadaan sinergi antara sinergi kerajaan negeri dan juga perwakilan, menyebabkan prestasi pihak berkuasa tempatan affected. Ya. Saya rasa keadaan itu berlaku lah. Okey, kita bersama lagi dengan rakan tugas Muhammad Fandi Muhammad yang berlintas langsung di Kota Baru, masih lagi beri contoh Kelantan. Abang Fandi, kalau Abang Fandi melihat kedudukan ataupun prestasi PBT secara lebih makro melibatkan keseluruhan majlis-majlis daerah dan juga majlis pembandaran di Kelantan, bagaimana respon sebenarnya orang-orang Kelantan, Abang Fandi? Sebenarnya AK, benar apa yang diperkatakan oleh AK dan juga Cynthia. Tahap kebersihan di Kelantan masih belum memuaskan. Dan sistem pengurusan sampah, kutipan sampah, pengurusan sisa pepejal, penyelenggaraan rongkang, bangunan terpia dan sebagainya masih lagi perlu diberi perhatian oleh pihak berkuasa tempatan. Dan perkara ini turut mendapat reaksi rakyat Kelantan yang rata-rata
mengakui tahap kebersihan di Kelantan ini masih kurang memuaskan dan perlu diberi perhatian. Ianya sejajar dengan tema ataupun nama Bandaraya Kota Baharu sebagai Bandaraya Islam yang sepatutnya dicerminkan dengan kebersihan yang lebih baik berbanding daripada negeri lain. Jadi kita saksikan reaksi rakyat Kelantan. Bak sapoh ni masalahnya dah. Kontrak elok ni tadi gimana? Sebab dia kontrak utuk sekutuk sapoh lah kita tengok pun. Kalau bak nyapu atau kebersihan loket-loket, tak mau masker lah. Contohnya loket, dia boleh tengok loket, contoh loket tu boleh tengok lah. Senegara loket, Senegara tu sapoh bagus loket. Masalah. Loket sumak sapoh pun banyak-banyak. Kalau boleh tengok, kalau pagi pun dia bang lagi. Memang tak puas hati juga sapoh pun. Kebersihan atas kedai ni memang berat benar. Atas pasar ni memang kosong lah. Tak boleh nak pergi mata. Terlalu tak kotor lah. Itulah nak ayah. Kalau ikut pasar sapoh di pasar ni memang tak memuaskan. Kebersihan tu macam kedai macam mana lah. Pasar sapoh. Pasar ni tempat orang tupu ramai. Orang masuk ramai tau. Jadi kalau ikut kena jaga bil memang tak puas hati lah kalau pasal kebersihan. Sapo dengan bau dengan apa. Maknanya hari pagi tu rasa tak sedap dah masuk. Di luar pun, di luar pasar, kawasan pasar memang tak memuaskan untuk kebersihan bagi pasar. Okey, saya sempat ajukan luahan rakyat ini kepada Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amar Anib Abdullah. Datuk Muhammad Amar mengakui tahap kebersihan di Kelantan ini masih kurang memuaskan. Namun begitu, katanya rakyat Kelantan dilihat tidak cakna kepada kebersihan. Dan kita saksikan klip videonya. Bagi saya banyak lagi kena latih lah, kena beri kesedaran. Sebab saya sendiri tengok sendiri mata saya acak kali sikak tu kurang cano dah lebat sapo letak sapo atas kereta tohok di luar tung apa semua. Jadi benar-benar ni pun kena baiki juga. Muhammad Amar juga turut memaklumkan tahap dia punya logistik dan juga aset yang ada pada kerajaan negeri terhad dan ianya merupakan satu kekangan kepada pihak berkuasa tempatan untuk menguruskan sisa pembejar dan juga kutipan sampah ini. AK. Ya. Sekiranya itu saja yang dapat saya kongsikan dari Kelantan. Kembali bersama dengan AK di studio. Baik, terima kasih Mak Fandi di Kota Baru Kelantan. Baik, Dr. Zuzdin. Kerajaan negeri kata rakyat. Tak cakna. Tetapi argumen yang saya berikan ialah ini semua tanggungjawab kita bersama. Semua pihak harus baik rakyat maupun baik di pihak persekutuan maupun pihak negeri harus tahu bahawa ini adalah kerja kita. Ini adalah kita semua ini adalah stakeholder. Macam mana kita nak mewujudkan, kita nak up the level? Saya rasa yalah apa ni, memang semua pihak perlu berganding tangan untuk menyelesaikan isu begini kan. Contoh macam isu sampah tadi kan. Saya rasa isu sampah isu yang kalau orang tengok pun pelancong datang pun tak elok di mata nak lihat kan. Jadi perlu ada kesedaran kan. Dan kesedaran bukan sahaja di rakyat kan, pemerintah juga ada sedar untuk mengambil inisiatif kan. Di dalam kekangan yang kita tahulah memang ada kekangan kewangan di segi kan, dari segi infrastruktur pun agak kurang kan, sebagainya. Dan tapi macam mana pun agenda untuk memastikan bahawa PBT itu berjalan secara berkesan dan terus membawa khidmat servis kepada rakyat dan rakyat akan selesa kepada keadaan satu-satu kawasan itu, saya rasa penting kan. Dan saya rasa bukan gandingan antara contohnya macam pemerintah kan di satu negeri itu atau di kawasan tersebut dan juga rakyat, termasuk juga gandingan contohnya macam business community kan, masyarakat sivil pun perlu ada bergandengan bahu untuk bersama-sama pastikan bahawa keadaan kesempurnaan kan dalam satu kawasan itu terjamin kan. Ini yang kita cuba fahami ada satu report yang Dr. Azizuddin tulis sendiri pada tahun 2013 mengenai new governance dan juga bagaimana kerajaan atau pihak berkuasa di peringkat parlimen.
diwujudkan satu badan ataupun di mana semua pihak berganding bahu, bukan sahaja pihak ahli parlimen ataupun pihak berkuasa tempatan sahaja punya kerja, tapi tidak, ia melibatkan semua pihak, baik PIBG, baik pihak polis, pihak bomba, CSO ataupun NGO, dan juga tentunya ahli politik, ahli politik pun bukan sahaja kerajaan sahaja tapi juga pembangkang, itu untuk mewujudkan satu, dan ini dipanggil new governance. Okey, kita berehat dulu yang kali pertama. Apabila kita balik nanti, kita akan cakap lebih lagi bagaimana, apakah model yang seharusnya kita usaha ke arahnya ataupun yang kita harus tuju dalam memastikan bahawa pertama, kerja-kerja PBT ini bukan sahaja kita perlu kata okey, PBT ini tak betul maka ahli politik ini salah. Tidak. Okey, kita berhenti rehat pertama. Jumpa lagi selepas ini. Kembali bersama Malaysia Memilih 2018 Sinar Awani. Masih lagi bersama dengan tamu saya, Profesor Madya Dr. Azizuddin Sani, Pensyarah Pusat Pengajian Terbangsa Universiti Utara Malaysia, serta rakan-rakan saya seperti tadi Abang Fandi di Kelantan. Dan juga kita nak terus bersama rakan saya lagi seorang, iaitu Ashraf Hasna yang kini berada di Ipoh Perak. Okey, apa hubung kaitnya Ipoh Perak dengan PBT ini? Sebenarnya, di Perak merupakan antara negeri yang menghasilkan antara PBT-PBT terbaik di Malaysia. Antaranya ialah Majlis Bandaraya Ipoh merupakan PBT terbaik di Malaysia. Ashraf Hasnan, anak Ipoh, seharusnya begitu berbangga. Ashraf, bangga ada PBT terbaik Malaysia? Betul, saya amat berbangga AK, sebab kalau nak diikutkan dalam pada 2016 di mana ianya diisytiharkan pada 2017 AK, kalau diikutkan selain daripada Majlis Bandaraya Ipoh, MBI dan juga beberapa PBT-PBT lain di negeri Perak juga turut tersenarai yang boleh dikatakan dapat boleh 5 dan juga 4 bintang penarafan yang diberikan oleh KPKT. Dan bukan sahaja Ipoh, Majlis Bandaraya Ipoh, Majlis Perbandaran Manjung juga mendapat antara rating tertinggi, juga menjadi PBT kedua terbaik di Malaysia. Jadi apa sebenarnya resepi Kerajaan Negeri Perak dalam menghasilkan ataupun memastikan semua PBT-PBT ini dapat memberikan khidmat terbaik kepada rakyat? Ya, pastinya AK, kalau kita nak sebutkan berkenaan dengan resepi kejayaan ini, pastinya antara lain adalah melibatkan ataupun usaha sama yang dibawakan oleh Menteri Besar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir. Apabila beliau menyatakan bahawa beliau bukan setakat memberi arahan di dalam pejabat, sebaliknya beliau sendiri turun padang secara mengejut, melihat sendiri bagaimana kerja-kerja dilakukan oleh mereka yang boleh dikatakan first hand, yang terlibat secara langsung dalam pengurusan sampah, jalan raya, lampu jalan, di mana empat perkara asas yang ditekankan oleh Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir melibatkan PBT ini, yang kalau boleh beliau menyatakan bahawa jangan bagi rakyat marah disebabkan oleh empat perkara ini. Pertama adalah melibatkan jalan raya. Jalan raya itu meliputi juga lampu jalan. Kedua adalah melibatkan perparitan, longkang dan sebagainya. Ketiga adalah pengurusan, melibatkan pengurusan sampah. Dan juga yang pastinya yang keempat adalah melibatkan rumput-rumput di tepi jalan ini. Jadi empat teras utama ini dinyatakan oleh Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, di mana beliau sendiri turun padang. Dan kalau boleh kita dengarkan dahulu apa yang dikatakan oleh Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berhubung dengan usaha beliau untuk memastikan terutamanya Bandaraya Ipoh ini bersih, hijau dan maju. Kita dengarkan. Lantaran itulah saya tidak boleh hanya bercakap menyuruh daripada dalam office, tetapi saya perlu turun bersama-sama dengan mereka. Saya perlu menunjukkan teladan kepada mereka bahawa soal kerja-kerja begini, saya tidak meletakkan diri saya di peringkat yang atas saja, tetapi juga dapat bersama. Kerana mereka juga adalah sebahagian daripada kita. Dan alhamdulillah saya dapat melihat dan keseluruhan aspek kebersihan dalam Bandaraya Ipoh kita ini
Secara umumnya saya berpuas hati dengan kadar penjagaan kebersihan yang dilaksanakan oleh semua anggota-anggota Majlis Bandaraya Ipoh. Dan pastinya AK, saya membuat tinjauan turun boleh dikatakan di kawasan yang masih lagi berada di dalam kawasan kelolaan Majlis Bandaraya Ipoh ataupun Dewan Bandaraya Ipoh yang bertanggungjawab terhadap PBT di kawasan sekitar Ipoh ini. Namun banyak juga cerita-cerita yang boleh dikatakan agak kurang senang melibatkan isu pengurusan PBT, melibatkan empat teras utama yang dinyatakan oleh Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Besar Perak. Dan sebenarnya saya juga ada mendapatkan respon-respon daripada penduduk tempatan dan juga netizen-netizen. Kalau boleh saya nak kongsi sedikitlah dulu dari segi netizen yang ada berkongsi pandangan mereka dari segi laluan jalan raya dari Batu 19 Air Tawar menghala ke Beruas, dan beliau menyatakan bahawa Zaid Hamid berkongsi di Twitter menyatakan bahawa kawasan Tanah Mendap, area ladang UIE memang bahaya pada pengguna jalan raya, especially orang luar yang tak familiar jalan tu, silap-silap boleh patah rim kenderaan. Itu perkongsian daripada Zaid Hamid. Kemudian ada lagi Putra Zren menyatakan bahawa beliau sendiri duduk di dalam Mukim Beruas, di dalam Dun Pengkalan Baru, Parlimen Beruas, di mana boleh dikatakan damsa ataupun tong sampah yang besar ni tidak mencukupi. Kadang-kadang terpaksa penduduk membuangnya di dalam paya dan sebagainya. Kemudian selain daripada itu, kalau nak dilihatkan, kalau di Ipoh ada yang menyatakan bahawa aduan ada dibuat tetapi tiada jalan penyelesaian. Dan juga selain daripada itu, di Kampar juga ada yang menyatakan bahawa ini sedikit kotor tapi boleh dibersihkan, masih lagi terkawal. Tapi ada juga yang menyatakan ada lampu jalan ini tidak berfungsi dengan baik. Kemudian di Malim Nawar di bawah MDK Majlis Daerah Kampar ini, pengguna Syahir Yunus mengharapkan supaya Majlis Daerah Kampar dapat meneliti dari segi keadaan lampu jalan. Tapi kalau kita nak melihat, di menerusi tinjauan saya, ada melibatkan isu longkang di mana lokasi Kampung Tebing Tinggi ataupun Kampung Temiang ini berada lebih kurang dalam 10 km sahaja dari Pusat Bandaraya Ipoh di dalam kelolaan Dewan Bandaraya Ipoh. Kita dengarkan apa yang dikatakan oleh penduduk di situ, Encik Zulkifli Osman. Inisiatif sendirilah. Saya daya usaha sendiri, duit sendiri, saya berkorban bersihkan longkang. Lepas tu tak boleh dengan mesin rumput, dengan cakar saya kair rumput-rumput tu. Mesin rumput sendiri pun saya berkorban lah. Mesin yang ada tu untuk bersihkan longkang apa semua. Tapi pasal apa? Kita dah bayar cukai pintu, cukai tanah. Dia masih lagi tak bersihkan. Tak bolehlah macam tu. Jadi apa, apabila kita dah bayar cukai pintu, cukai tanah, pihak Bandaraya Ipoh mesti bersihkan. Itu yang apabila air bertakung, nyamuk, nyamuk Aedes, nyamuk apa pun, macam-macam nyamuk. Ini satu ialah kesusahan pada Temiang, bukan keluarga saya aja, semua penduduk di sini. Okey, dan itu luahan daripada institusi sendiri di mana beliau sendiri menggunakan inisiatif beliau untuk mencuci longkang. Namun dikatakan bahawa tiada respon daripada pihak Dewan Bandaraya apabila aduan sifat. Dan kemudian kalau diikutkan, saya cuba untuk mendapatkan respon daripada Ketua Kampung sendiri. Tapi Ketua Kampung tiada, pergi bermesyuarat katanya. Namun saya dapat dua orang wakil JKKK yang di mana mereka menyatakan beliau mereka mengakui bahawa memang mengalami masalah ini sehingga ada berlakunya banjir kilat, air masuk ke rumah dan pelbagai lagi. Dan setiap kali mesyuarat, itulah isu perparitan di kawasan Kampung Timiang ini menjadi fokus oleh jawatankuasa penduduk di Kampung Timiang Tebing Tinggi, di mana dia panggil jawatankuasa Tebing Tinggi yang mewakili tiga kampung, iaitu ada Kampung Timiang, Kampung Tebing Tinggi dan juga Kampung Palo. Kita dengarkan dahulu apa yang dikatakan oleh wakil penduduk jawatankuasa penduduk. Kita dengarkan. Di sini yang masalahnya biasanya perparitan lah. Ini memang dah berapa tahun dari nama ini daripada dulu pun. Masalah senggeraan daripada PBT lah. Dia orang bergerak kerja tu tadi ikut grup. Mencuci longkang ada grup lain. Tu putu rokok ada grup lain. Tahu lah, depo tu macam tak ada
kerja tak habis. Memang dah dulu pun apa tu. Selalulah kalau longkang sumpat, selalu pun sini berlaku panjang kilat. Kalau hujannya panjang kilat. Habislah rumah orang masuk air, masuklah rumah 5-6 rumah macam kena lah kat masyarakat. 5-6 rumah kena. Setiap kali hujan memang masuk. Macam katakan hari ni orang tu mesti rumput. Kerja ni semuanya kontraktor daripada kontrak daripada DBI. Jadi hari ni dia mesti rumput, grup yang satu lagi membersih parit tidak pada hari yang sama atau pada minggu yang sama. Dia akan datang 2-3 bulan. Jadi rumput dah tumbuh lagi, parit masih tak berbersih lagi. Nanti bila diorang datang bersih parit pun rumput tinggi. Jadi air dalam parit bertakung. Jadi air sini bila nak L kan, dia L jadi penuh lah. Penuh. Yang di menghala ke Jalan Seri Kinta sana langsung tak berkorek. Parit kan? Penuh dengan pokok-pokok. Pokok tu bukan sebulan dua boleh hidup. Okey, dan itu yang boleh dikatakan saya agak terkejut juga menerusi pemerhatian saya. Macam mana pokok pun boleh tumbuh dalam longkang AK? Dan itu sebenarnya antara kerisauan dan juga kebimbangan penduduk, di mana seperti yang MB sendiri katakan, empat perkara keras utama ini perlu diselesaikan oleh semua PBT di dalam negeri Perak kerana mereka adalah pembayar cukai dan mereka layak untuk menerima manfaat-manfaat tersebut daripada PBT. Okay. Apabila Ashraf interview ke semua subjek-subjek ini, adakah Ashraf dapat nampak lenggoknya itu seperti akhirnya menyalahkan ahli politik ataupun ahli parlimen ada di kawasan masing-masing? Sedikit sebanyak itu ada kerana pertama platform mereka adalah kalau penduduk biasa mereka mengharapkan kepada JKKK. JKKK telah bermesyuarat dan telah memaklumkan kepada pihak Majlis Bandaraya. Namun masih lagi tiada respon ataupun masih lagi tiada tindakan. Respon itu ada, saya dimaklumkan ada surat yang diterima. Katanya masih lagi dalam proses. Tapi mereka tidak tahu sampai bila proses itu, bilakah penyelesaian akan muncul tiba di kawasan itu. Dan kemudian level yang berikutnya adalah ahli majlis. Ahli majlis dan kemudian kepada ADUN ataupun ahli parlimen sendiri. Sedikit sebanyak unsur yang sifat rasa marah itu ada. Tapi mereka inginkan penyelesaian terbaik dan mereka percaya ianya akan datang daripada pihak yang bertanggungjawab, pihak yang berkuasa, iaitu PBT, Dewan Bandaraya Ipoh. Okay. Baik, terima kasih Ashraf Hasna yang melaporkan dari Ipoh, iaitu sebuah bandar ataupun bandaraya yang mana merekodkan antara bandaraya terbaik di Malaysia, PBT-nya terbaik di Malaysia. Tapi masih lagi ada banyak isu. Ini Dr. Azizuddin, ini kita dapat belajar banyak daripada report daripada Ashraf Hasna ini. Pertama, apabila MB sendiri turun padang, jadi kalau saya dah nampak MB dah sapu sampah guys tu, angkut sampah apa guys, saya pun dah jadi madualah. Dah tak mandi dah buang lah. Itu pertama. Dan kedua, rakyat sendiri yang ambil inisiatif, tak tunggu, kiranya, okey, saya dah report, tak ada juga, saya buat sendiri. Tapi masih lagi ada. Yang ketiga, report itu melalui mula-mula JKKK. Lepas tu kepada ahli majlis. Dia bukan, dia tak ada report straight kepada majlis pembandaran ataupun PBT. Okay, yang ketiga tu, bagaimana kita nak membacanya? Kenapa last kali, kenapa pada akhirnya ahli-ahli politik harus memperjuangkan sampah tak ada ni? Sampah tak ada orang angkat. Saya rasa pertama saya banggalah. Menteri Besar pun sanggup turun sampai ke bawah kan untuk melihat sendiri keadaan macam mana apa ni, isu sampah ni berjaya diselesaikan kan. Dan juga dalam masa sama saya pun membantu gajah dekat Ipoh kan. Jadi bila Ipoh jadi bandaraya yang apa dibanggakan dari segi PBT-nya, saya pun tumpah banggalah kan. Tapi nampaknya ada isu juga kan. Tapi isu ni sebenarnya isu yang boleh diselesaikan kan. Dan cara yang dilakukan oleh JKKK tadi pun cara yang sebaiknya sebenarnya. Maksudnya komplain ataupun apa ni, komplain tu sampaikan melalui jawatankuasa kan. Jadi jawatankuasa jawatankuasa kampung sampaikan kepada apa majlis daerah kan ataupun majlis bandaraya kan. Jadi dan seharusnya majlis bandaraya menyelesaikan secara teruslah. Tak perlu menunggu diproseskan lama apa sebagainya. Sepatut isu yang melibatkan masyarakat ni perlu diselesaikan dengan segera. Celongkang lah, isu jalan rosak lah, apa sekalipun perlu diselesaikan dengan segera. Dan dia kena ada KPI yang tentu diletakkan situ kan. Tempoh
penyelesaian itu berapa lama? Ia dapat report hari Isnin, hari Selasa dia kena settle. KPI macam itu. Okay. Dan apa dan perlu diberitahu kepada penduduk kalau tempoh bila nak diselesaikan. Sebab kalau mereka tak selesaikan, itu yang menyebabkan bila yang kena dimarahi itu sebenarnya ahli politik yang kena dimarahi ataupun ahli parlimen atau adun di situ kan. Dikatakan tidak melakukan tanggungjawab mereka. Padahal sebenarnya isu ini sebenarnya melibatkan PBT. Yang tidak efisien tu PBT kan, yang tidak menjalankan apa yang tuntutan yang diminta oleh rakyat tu adalah PBT kan. Jadi dalam masa sama saya rasa inilah apa ni yalah PBT kita tahu tugasnya agak berat sebab dia mereka yang lebih dekat dengan masyarakat kan. Yang selalu komplain pun sampai kepada mereka kan. Tapi mereka perlu ada satu sistem yang sistematik kan untuk menyelesaikan isu-isu secara yang terpantas kan. Macam tadi kita ada bincangkan bahawa mereka boleh gunakan apps ataupun apa website kan. Maksudnya komplain tu direct terus sampai ke mereka dan mereka ambil tindakan dan diberitahu telah ambil tindakan dalam masa berapa jam tu, berapa hari, mengikut tugas apa tu apa ni masalah yang yang wujudlah. Jadi saya rasa benda ni boleh diselesaikan. Cuma kalau lewat tu maksudnya ada masalah lah di pihak BBT kenapa isu-isu tidak diselesaikan. Ataupun mungkin kena nak tunggu tender tukar tender baru atau sebagainya. Jadi kadang-kadang kita kena ada agak juga macam forensik lah melihat isu ni apa sebenarnya yang berlaku lah. Okey, jadi kita akan berehat seketika dan apabila kita balik nanti kita akan bercakap mengenai merayatkan PBT. Apabila PBT ini ataupun pihak yang betul-betul bukan sahaja berkuasa dalam iaitu yang dipertua PBT tapi juga bagaimana CSO, NGO, pihak persatuan-persatuan peniaga dan juga badan-badan ataupun agensi-agensi federal, pergerakan masyarakat dapat sama bekerjasama dan mewujudkan satu platform di mana hal-hal mengenai PBT ini adalah hak ataupun adalah hal kita semua. Kita rehat dulu, jumpa lagi selepas ini. Milih 2018 Sinar Awani. Baik, sepanjang kempen pilihan raya ini, sepanjang liputan Astro Awani Malaysia Milih 2018, kita ada sekitar 12 wartawan-wartawan Astro Awani yang buat liputan di seluruh negara. Seperti tadi, Ashraf Hasnan di Perak, kita juga ada ramai lagi wartawan-wartawan kita yang ditempatkan di pelbagai negeri, semua negeri di Semenanjung Malaysia serta Sabah dan Sarawak. Dan rakan tugas Hafiz membuat liputan, bahkan buat liputan di ibu kota. Dan kita bersama dengan Hafiz yang kini berada di newsroom. Hafiz,
dalam bila mana kita bercakap mengenai PBT di Kuala Lumpur, tentunya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur serta PBT-PBT yang lain di sekitar Selangor, kita ada Majlis Bandaraya Shah Alam umpamanya, Majlis Bandaraya Petaling Jaya, dan concentration of Majlis Bandaraya itu adalah yang paling tinggi di sekitar kawasan Lembah Kelang ini berbanding negeri-negeri lain. Kalau di Kedah umpamanya hanya ada satu je Majlis Bandaraya, Majlis Bandaraya Lostar, yang lain semua Majlis Daerah dan juga Majlis Bandaran. Okey, now mengetahui bahawa ini adalah concentration Majlis Bandaraya. Di Selangor kita ada dua Majlis Bandaraya, Majlis Bandaraya PJ dan juga Majlis Bandaraya Shah Alam. Kuala Lumpur, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Apakah cabaran yang didepani oleh pertama warga bandaraya ini, warga kota ini dalam melaporkan pertama dan juga dalam hidup sebagai satu masyarakat yang mana adanya PBT yang harus serve, harus berkhidmat kepada mereka? Dan kedua, apakah cabaran pula bagi PBT untuk terus berkhidmat secara cekap kepada kerajaan? Itulah masalah utamanya, ya, AK, kerana kita lihat bila kita bercakap mengenai soal concentration of PBT ini, bermakna there is a sizable population ataupun populasi yang besar. Dan ini bermakna apabila populasi itu besar, masalah tu pun banyak, pelbagai. Dan saya ambil contoh, ya, AK, pagi tadi saya ke Kepong. Dan kita tahu ia merupakan antara salah satu tempat di Kuala Lumpur ini yang sentiasa menghadapi kesesakan jalan raya. Dan saya berada di sana daripada jam 10 pagi tadi sehingga sekitar jam 3.30 petang. Dan untuk melihat sendiri, untuk meninjau sendiri bagaimanakah keadaan di sana, satu. Yang kedua adalah untuk melihat bagaimana reaksi penduduk. Ataupun kita nak lihat bagaimana mereka melihat situasi-situasi ini. Dan ingin saya kongsikan, ya, okay, apabila saya tanya tentang penduduk mengenai masalah kesesakan jalan raya ataupun kesesakan trafik di Kepong secara khususnya, mereka melihatnya sebagai satu perkara yang biasa. Ada yang boleh kita kaitkan dengan peribahasa Allah bisa tegal biasa. Mereka melihat ianya satu masalah, tetapi bukan satu masalah yang ada penyelesaian, dan mereka tidak mencari penyelesaian itu, dan mereka berpendapat bahawa satu masa nanti insya-Allah perkara ini akan selesai, tetapi mereka sendiri tidak tahu bila. Dan kita lihat di Kepong, ya, AK, kita lihat kita tahu sekarang ini ada projek MRT second line, ya, iaitu SSP, dan lanes yang biasanya satu jalan itu 5 lane berubah menjadi 3 lane, berubah menjadi 2 lane, dan kita lihat bottleneck effect itu amat teruk di kawasan ini. Dan isu overdevelopment juga di kawasan Kepong ini, kita lihat saya meronda di kawasan sekitar Kepong pagi tadi sehingga petang, dan melihat setiap 2 km ada construction site, dan ia menambah kesesakan jalan raya yang amat teruk. Bermakna jumlah kereta yang kecil pun boleh mengakibatkan kesesakan jalan raya. Dan ini merupakan cabaran yang dihadapi bukan saja bagi rakyat di kawasan Kepong itu, tetapi juga PBT yang melihat kepada perkara tersebut. Kerana kita lihat apabila PBT melihat dari sudut makronya ataupun dari sudut besarnya, jalan utama, ya, jalan utama sesak, tetapi bagaimana pula dengan lorong-lorong kecil di sekitarnya? Dan saya lalui lorong-lorong kecil itu, berlubang, sampah tidak dikutip dan sebagainya. Dan itulah masalah yang dihadapi, terutamanya di Kepong. Okay. Itu kita ambil satu contoh di Kepong, ya. Dan Kepong adalah di bawah kawalan selia DBKL, Hafiz, ya. Dan Hafiz juga akan terus membuat tinjauan di kawasan-kawasan seluruh Selangor dan juga di seluruh kawasan Kuala Lumpur. Dan selepas ini Hafiz akan ke mana, Hafiz? Okey, baiklah. Buat masa ini, sebab kita memilih topik dan tema, dan kita lihat tema hari ini adalah PBT. Namun, saya tidak lupakan kawasan-kawasan lain. Seperti semalam, saya pergi ke Lembah Pantai bercakap tentang kemiskinan bandar dan sebagainya. Dan selepas ini, kita akan pergi ke tempat-tempat lain yang mencuri tumpuan. Tempat seperti Setiawangsa, Titi Wangsa, Bandar Tun Razak. Dan kita tahu, kita mempunyai data mengenai Bandar Tun Razak. Semuanya kita akan perincikan tentang apakah masalah-masalah yang dihadapi di kawasan tersebut. Dan kita akan cuba sampaikannya dalam Malaysia Memilih Sinar Awani. Terima kasih, Hafiz. Itu tadi Dato' Azizuddin. Walaupun di bandar, masih lagi ada masalah yang sama. Juga masalah yang sama seperti mana yang kita laporkan, kita dengar laporannya di Ipoh dan juga di Kelantan. Jadi isunya sama. Kalau secara keseluruhannya, prestasi PBT ini tak kira lah di negeri mana, tangkapan rakyat atau persepsi rakyat, level kat mana kita sekarang ni? Saya rasa rakyat masih lagi lihat PBT itu dengan agak positif, kan, sebab mereka memang, kita tahu, to be fair juga kepada PBT ini, kan, banyak projek dan banyak perkara yang mereka perlu selesaikan, kan.
Tapi kalau kita lihat dalam konteks tadi, saya nampak ada dua perbezaan lah. Apa, ada yang masalah yang melibatkan servis kan, daripada kalau PBT kan, macam cuci longkang sebagainya dan buang sampah kan. Tapi dalam masa dalam di Kepong ni lebih melihat kepada projek pembangunan kan, jadi dia jadi over development berlaku di kawasan tersebut kan, jadi menyebabkan jalan rosak dan sebagainya kan. Tapi yang penting sebenarnya rakyat Malaysia juga tak harus selalu apa menyalahkan PBT kan, sebab apa untuk hidup bermasyarakat sebenarnya semua pihak kena saling bekerjasama. Apabila doktor cakap mengenai hidup bermasyarakat pada tahun 2013, doktor ada menulis ya mengenai politik penyertaan atau participatory politics. Adakah model itu ataupun ada konsep itu boleh digunapakai dalam kita melihat atau dalam kita membawa PBT ini ke arah kehadapan? Konsep yang saya bawa itu dikenali sebagai deliberative democracy, maksudnya ada penyertaan menyeluruh stakeholders, rakyat, civil society, masyarakat civil dan juga business community dalam satu parlimen kan, dalam satu kawasan tersebut kan. Jadi ada penyertaan, ada kepelbagaian dan penyertaan dalam konteks ini, bukan hanya PBT saja. PBT memanglah organisasi yang paling utama, tapi ada apa agensi lain macam polis kan, apa apa PPD, pejabat apa pendidikan daerah. Betul. Ya. Kerana, yang lain. Ya. Jadi sebelum ini pejabat pendidikan daerah PIBG, kita tak nampak tau bagaimana peranan dia boleh main dalam PBT. Sebenarnya ada. Semuanya ada. Sebab macam contohnya kalau apa ni pejabat pendidikan daerah kan melibatkan sekolah kan, dan sekolah pun kita tahulah ada kawasan sekolah kan. Yang mana di luar kawasan sekolah tu ada dalam bidang kuasa PBT kan. Jadi semuanya semuanya saling berkaitan kan. Cuma apa ni ialah fokus PBT adalah untuk memastikan bahawa apa ni perjalanan dan urusan apa ni di kawasan tersebut kan, dari segi apa ni servisnya sebenarnya sempurna kan. Tapi kita tahu bahawa mengharapkan PBT saja mungkin PBT ada batasnya untuk selesaikan semua masalah. Jadi perlu penyertaan pihak lain juga untuk bantu kan. Kalau kita lihat dari seluruh Malaysia dan juga kita buat perbandingan antara PBT dan PBT, kalau kita dan apabila bercakap mengenai politik penyertaan ini, di mana kita sekarang? Masih kurang lah. Saya nampak masih kurang. Contoh model yang saya pakai ni, sebab ada saya merujuk pada model yang pernah yang sedang dilakukan di Australia, macam dan juga negara-negara lain di Eropah. Sebab PBT apa ni? PBT itu berjalan kerana ada sokongan daripada masyarakat, NGO dan business community yang saling membantu juga. Kita tanya orang KL kita tanya Hafiz. Kalau kita nak bandingkan model yang tadi seperti Dr. Azrin cakap yang dilaksanakan di Australia juga Eropah vis-a-vis yang dilaksanakan di BKL, di mana kita sekarang Hafiz? Kalau kita lihat saya ambil contoh Kepong sebab saya ada membuat case study hari ini di Kepong secara spesifiknya. Kita lihat ramai penduduk sebenarnya merasakan bahawa apa yang mereka lakukan tidak memberi impak, sama ada aduan sama ada akan diendahkan begitu saja ataupun tidak memberi apa-apa impak kepada peningkatan kualiti servis PBT itu sendiri. Dan mungkin saya boleh tunjukkan poll yang saya buat di akaun Twitter saya, di mana kalau kita boleh tunjukkan poll tersebut sekarang tentang kita bercakap tentang masalah yang berada di sini, iaitu trafik sesak, pembangunan sana sini. Betulkah penduduk Kepong boleh terima keadaan ini, dan kalau tidak apa solusi yang boleh dicadangkan? Dan buat masa ini ya, poll itu akan berjalan selama seminggu sebab saya nak dapatkan reaksi daripada orang ramai. Buat masa ini 50-50 ya. Jadi bermakna kita lihat di sini ya, ada a sizable chunk, separuh merasakan tiada apa yang boleh mereka lakukan. Ya, nak buat macam mana? Dan ini sebenarnya satu yang benda yang merisaukan dari segi apa yang Prof katakan sebentar tadi, di mana kita perlu ada penyertaan untuk membantu meningkatkan kualiti servis PBT itu sendiri. Okay. So kita harus lihat balik bagaimana model itu membolehkan rakyat bukan sahaja dapat turut serta dalam tadbir urus PBT ataupun dalam aktiviti PBT itu, tapi juga penyertaan mereka itu ada impak. Okey, kita terima kasih Hafiz. Kita kena berhenti rehat yang kali terakhir. Apabila kita balik nanti, bagaimana rakyat boleh beri impak positif kepada PBT untuk meningkatkan keharmonian rakyat secara keseluruhannya. Okey, kita rehat dulu. Jumpa lagi selepas ini.
Plot akhir Malaysia Memilih 2018 Sinar Awani masih bersama dengan Profesor Madya Dr. Azizuddin Sani, pensyarah Pusat Pengajian Terbangsa Universiti Utara Malaysia. Tadi kita ada buat perbandingan antara model yang digunapakai di negara Eropah dan juga di Australia. Adakah boleh digunapakai di Malaysia dan kita bandingkan dengan di BKL umpamanya. Baik. Dan tadi kita juga cakap mengenai politik penyertaan di mana sebenarnya hal-hal berkaitan PBT ini bukan hanya tertakluk kepada ahli parlimen ataupun ADUN ataupun JKKK dan juga yang dipertua Majlis Pembandaran, tapi semua pihak termasuklah peniaga, pihak pendidik, kita juga ada baik orang-orang kampung sendiri ataupun CSO. Okey, bergerak ke hadapan, adakah dalam kita mahu mencapai PBT Alaf 21 umpamanya, hambatan-hambatannya adakah masih ada? Adakah hambatan dari segi pemikiran feudalistik orang-orang Malaysia, terutama sekali orang Melayu, menjadi hambatan atau menjadi halangan untuk PBT ini bergerak ke arah politik penyertaan? Bila bercakap pasal feudalistik, memang ada elemen itu dalam konteks hubungan antara penduduk apa ataupun rakyat dengan pemimpin ataupun wakil rakyat. Sebab konsep wakil rakyat di Malaysia ini sebenarnya sangat berbeza dengan konsep wakil rakyat di negara-negara lain, negara barat, Australia sebagainya. Kerana pergantungan antara penduduk dengan wakil rakyat itu agak tinggi. Dalam masa sama juga, wakil rakyat pun bergantung kepada penduduk sebab mereka nak sokongan daripada penduduk. Jadi kalau kita contoh dilihat, wakil rakyat di Malaysia ni bukan saja dia buat undang-undang jadi apa ADUN ataupun ahli parlimen di ahli parlimen buat undang-undang dan buat dasar. Dia juga selesaikan hal masyarakat rakyat, longkang tersumbat, rumah pecah. Dr. Zambia kat sampah tadi. Jadi itu sebenarnya bukan kerja wakil rakyat sebenarnya. Kalau kita lihat di barat, dia wakil rakyat tak buat kerja tu. Tapi di Malaysia dia terpaksa buat kerja tu dan menyebabkan ada elemen mengatakan bahawa PBT tak efisien dalam urusan tu, sebab bila ada hubungan daripada masyarakat ataupun rakyat tu nak berurusan dengan PBT, dia urusan dengan wakil rakyat lagi mudah, dia kata jadi saya rasa mentaliti ni kena dipecahkan sikit kita kena pecahkan supaya kita, tanggungjawab tu jelas siapa yang sebenarnya bertanggungjawab dalam isu-isu berkaitan dengan masalah setempat wakil rakyat juga lebih jelas apa peranan yang mereka harus mainkan dalam ini. Tapi memang untuk menyelesaikan isu ni ataupun nak pecahkan model ni agak-agak sukar sebab mentaliti ni kita dah warisi lama Tapi saya rasa when times go by akan datang ni sikit demi sikit bila kita empower pada PBT, saya rasa mungkin nanti ada jalan penyelesaian kepada perkara ni lah. Dalam tempoh 5 ke 10 tahun lagi, apakah model yang boleh kita gerakkan? Saya rasa secara realistiknya, saya rasa itulah balik pada yang saya cakap tadi lah. Kalau kita empower PBT dan PBT juga ada dana yang mencukupi lah untuk gerak ke arah menyelesaikan isu-isu tempat ini. Dan dalam masa sama juga wakil rakyat pun jelas peranan dia dan mana tanggungjawab dia dan mana tanggungjawab yang harus diberi kepada PBT. Saya rasa kalau isu saya rasa dalam 10 tahun lah saya bagi. Okay, benda ni boleh jadi satu model yang terbaik untuk Malaysia lah. Tapi sekarang ni tak jelas lagi sebab di bandar tu ada cara pendekatan di bandar. Walaupun bandar ni lebih moden sifatnya, tapi ada elemen yang bergantung tu masih ada juga. Di luar bandar lagi lah ada kan. Jadi saya rasa memang ambil masa jugalah untuk ni. Okay, now bagaimana kita nak bawa PBT ini dalam usaha untuk menawan pemikiran rakyat, to capture the citizen's imagination. Sekarang kita tahu IR 4.0. Kita juga melihat kepada masyarakat yang lebih futuristik. Dan kita juga cakap mengenai new governance. Apa sebenarnya PBT yang boleh, orang kata, membawa pemikiran rakyat, menawan pemikiran rakyat? Saya sebenarnya suka melihat sekiranya PBT juga venture into, bagi saya macam big data. Sebab dia boleh tahu rakyat, profile dan apa yang rakyat nak dari satu-satu kawasan tersebut. Ini sebenarnya teknologi terkini. Dan Malaysia baru venture kepada ini. Saya rasa dia mungkin masa datang lebih mendalam lagi. Ada teknologi ini di PBT. Tapi itulah, PBT kena invest lah dalam teknologi ini. So kita akan melihat kalau ini digunapakai oleh PBT, kita akan lihat PBT akan pasang sensor-sensor.
umpamanya sensor di antara parit-parit utama, tengok kalau ada parit takung kita dah nampak. Ya. Okey, maka dengan itu dia tak payah tunggu rakyat untuk beri apa nama komen, buat laporan dulu, terus boleh bertindak. Dan dalam jangka masa dekat ini nampaknya juga kita harus lihat bagaimana PBT ini dapat tingkatkan efisiensi, keberkesanan. Apa jalan mudah dalam hal itu? Dalam mudah saya rasa kena ada ni, maksudnya perancangan di peringkat pembuatan dasar tu kan, dan strategi dasar tu saya rasa kena sistematik kan. Supaya jelas apa ni sekiranya masa contohnya macam tadi lah kita bincang tadi, kalau masalah wujud kan cepat-cepat buat, cepat-cepat selesaikan. Isu sekarang ni sebab orang kata ada masalah tapi nak selesaikan lambat, kadang perlu hantar surat sampai ke peringkat tertinggi yang membuang masa. Jadi saya rasa kalau ada delivery service yang efisien, saya rasa rakyat akan berpuas hati dengan apa kerja yang dilakukan oleh PBT. Okey. Dan terima kasih banyak Profesor Mahathir Dr. Azizuddin Sani, Pensyarah Pusat Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia. Kita bercakap mengenai PBT dan juga governance dan bagaimana PBT ini ataupun prestasi PBT ini pertama mempengaruhi undi kalangan rakyat, dan kedua bagaimana rakyat dapat merasakan bahawa PBT ini adalah tanggungjawab mereka juga, bukan hanya tertakluk kepada pihak berkuasa tempatan, majlis-majlis daerah ataupun majlis bandaraya. Dan juga ketiga, bagaimana kita nak memastikan PBT ini dapat menawan imaginasi rakyat membawa PBT ini ke arah Alaf 21. Itu kita bincangkan sepanjang satu jam ini, Malaysia Milih 2018 Sinar Awal ini. Sebarang cadangan hantarkan ke platform-platform sosial media kami. Anda boleh terus berinteraksi bersama kami dan juga wartawan-wartawan kami, 12 wartawan kesemuanya di lapangan. Terus sahaja berinteraksi bersama mereka menggunakan ataupun di Twitter handle mereka masing-masing. InsyaAllah mereka akan kutip pandangan anda dan juga apa yang mereka anda suarakan ke platform Astro Awani ini, sama ada di TV maupun di social media maupun di www.astroawani.com. Juga jangan lupa ikuti laporan kami serta data-data terbaru di malaysiamemilih.com. Sekian saja, saya Syafzan Johari. Assalamualaikum. Selamat malam.